JDT terima lawatan dari delegasi Perwakilan Persatuan Bola Sepak Republik Korea. Kelab Bola Sepak Johor Darul Ta'zim JDT telah menerima lawatan daripada delegasi Perwakilan Persatuan Bola Sepak Republik Korea diketuai naib presidennya Choi Yang-il pada 30 Oktober 2023. Delegasi tersebut membawa beberapa pasukan pilihan B18 tahun dari pelbagai sekolah tinggi di Korea dan berbincang tentang pembangunan projek akademi dengan JDT. Mereka juga turut dibawa melawat fasiliti milik JDT, Stadium Sultan Ibrahim dan ibu pejabat JDT dalam lawatan mereka. Luaskan kuasamu, Johor.